Silau kan? Hai. Silau nih. Tanah. Pijit-pijit nih. Iya. Diapain? Dibidit-biditin. Kenapa emangnya? Ada tolong. Kenapa emangnya? Bobok dong barang. Iya. Emang lihat di mana caranya ini? Iya. YouTube gitu. Itu Mijitin apa katanya? Buat apaan? betul. Buat flu. Lu. Maka kak bapak ya Lembu. udah sembuh. Kan suruh bu dokter suruh minum apa? Minum Minum aqua. aqua yang banyak. Ya. Banyak. Terus maamnya Namanya. Yolek. yang banyak. Ya. Udah, Mbak. Udah. Udah. Ada. Kancingin Mbak dalam, Mbak. Kancingin dulu, Pak. Udah enak kan hidungnya? Enak.